Ya, hari Ahad malam dah tiba. Nak buat apa lagi? Mestilah nak layan Big Stage musim kelima. Minggu ni dah semi final. Minggu depan dah final. Cepat betul. Hopefully malam ni tak hujan lah eh. Tapi kalau hujan pun tak ada masalah kan? Sebab Astro sekarang dah tak macam dulu. Ribut ke, hujan ke, tak ada masalah. Korang boleh layan apa juga rancangan yang korang nak. Tak ada hal. dah start dah. Jom tengok. Power gila. Macam-macam cakap. Kalau konsisten lagi, boleh jadi champion final nanti. Tak percaya tengok dah. Wow, dia dapat Liza Hanim. Memang letup lah. Liza Hanim kot. Tapi Putera Muhammad malam ni macam tak apa-apa jadi lah. Tapi tak apalah. Final dia dapat lagu Power. Mungkin boleh comeback. Jap. Aku nak tunjuk part yang paling gila lah. Tak boleh belah. Ajai berjoget weh. Aduh. Lepas Tok Ram, Datuk Safina. Sekarang Ajai pula jadi mangsa kan. Jangan lupa saksikan malam final Big Stage musim kelima pada hari Ahad ini jam 9 malam. Jadi Astro, langgan pack primary Astro sekarang serendah RM59.99 sahaja. Astro baru, tak macam dulu. Support bintang BBNU anda sekarang.